Jangan main itu mulu dong, Kak. Kak. Bab. Nam tu. Ayo kak, ayo. Mama. Sini dulu. Stop. Sini dulu. Sini dulu. Party. Stop. Mama. Mm-hmm.
God. Cukup kalah. Thank you.
Cop. Wow, I got a car. Okay, they got time. Oh. Mama, but I don't know. I got a pet.